tolong mak niaga kat sini, duit yang adik dapat tu nak bantu family ke, nak buat enjoy ke, nak buat macam mana? Tolong mak adik tu. Tolong mak dia tu. Sampai bila-bila memang kalau meniaga pun memang nak tolong mak je. Ha? Betul lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai korang, welcome back to my channel. Alhamdulillah hari ini saya berkesempatan lagi nak tolong peniaga-peniaga jalanan yang berada di bahu jalan untuk saya tolong semampu saya. Saya ucapkan berbanyak-banyak terima kasih kepada supporter saya yang setia dengan channel saya dan tidak putus-putus memberi kata-kata semangat untuk dalam pembangunan channel saya. Kita tunggu apa yang akan terjadi selepas ini. Pastikan korang stay tune dengan channel saya. Ciao. A few moments later. Assalamualaikum Nek. Salam. Adik berniaga sini dah lama adik? Lama mak, 20. 20 lebih. Adik start berniaga sini daripada pukul apa, habis pukul apa? Daripada pukul 11, habis pukul 6. Habis pukul 6. Umur adik sekarang berapa? Berapa tahun? 15 tahun mak. 15 tahun? 15 tahun dah duduk terkejelam berniaga ni. Ada rasa malu ke macam mana ke, ada tak? Tak ada mak. Memang dah terbiasa dengan berniaga ni? Biasa lah. Biasa lah. Habis kalau macam buah-buah ni, adik dapat daripada supplier tu, daripada supplier lah. Okay, supplier tu boleh bagi keluarga adik hutang dulu barang, apa semua. Lepas tu dapat hasil berniaga, baru bayar balik. Macam tu lah. Adik, tolong mak berniaga kat sini. Duit yang adik dapat tu nak bantu family ke, nak buat enjoy ke, nak buat macam mana? Tolong mak adik tu. Tolong mak dia tu. Sampai bila-bila memang kalau meniaga pun memang nak tolong mak je. Ha? Betul lah. Abang harap adik sentiasa dimurahkan rezeki, sihat tubuh badan, nak cari duit apa semua. Nama apa nama? Mat. Nama Mat Katil. Mat Katil. Siapa bagi nama Mat Katil tu? Mak lah. Mak bagi. Oh. Mak minat MK. Mak minat MK. Memang mak minat, memang short form tu nama MK lah. Haa, dia suka minat MK. So, saya tak ada bagi MK tu je. Saya ada MK. MK, selain daripada masuk MK tu apa dia? Mak Katik. Mak Katik. Dek, abang ingat abang nak repeat balik order lah. Itu ada abang dah beli. Ha? Ni abang nak beli satu, boleh tak? Boleh. Cuba adik ambil kat abang satu. Okay. Hari tu saya dah beli guys. Hari ni saya repeat order lagi dengan adik ni. Kira eh. Abang harap lepas ni adik bersungguh-sungguh lah nak bantu family cari duit apa semua kan. Adik tak payahlah ikut kawan-kawan yang bukan-bukan tu. Straight forward kerja cari duit sini, okey adik? Abang doa dengan adik eh. Adik dekat abang ada sedikit sumbangan nak bagi adik. Abang harap adik terima eh. MK eh, boleh? Boleh. Nah, kat abang ada sedikit sumbangan 100 untuk penggunaan adik dan keluarga adik, okey? Okey, terima kasih. Okey, Dik. Terima kasih, Dik. Assalamualaikum, Dik. Assalamualaikum.